så, ja. Tiro lu. Los. Tiro lu. Tiro. Tiro ya. Nampak uri. Tiro. Cuk orang no. Cuk orang no. Tak ya. Tolong. Jerong lagi. Jerong no. Sisih. Tahan no. Terus saya nampak tadi. Jadi tak mau tadi. Ini kari ya. Yo. Lho kok iya masuk nih. Nahan piye jujur. Eh, antri sana juga. Ha, kok mesti tak. Ah, oke. Nari pun tahan. Nanti. Ngawur.